Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Tuan-tuan uh, saya nak sambung sedikit eh, Tentang uh, tentang hukum prank tadi kan Tadi saya dah sebut uh, secara umum begitu Secara umum tentang hukum prank ni uh, Dan sekarang ni saya nak mendatangkan dalil lah Untuk menguatkan lagi uh, Mengenai dengan uh, hukum keharaman prank tu eh. Jadi saya harapkan uh, dengan video ini uh, Dapat Memberikan uh, maklumat yang jelas eh, kepada seluruh orang Islam Tentang hukum perkara ni Dan supaya perkara ni jangan lagi kita uh, jadikan sebagai amalan Ketika menyambut hari jadi, Ketika mana kalau di sekolah uh, Ketika mana sambutan hari guru kan uh, Ketika mana ada majlis-majlis yang besar-besar dan sebagainya Kita tak jadikan prank ni sebagai suatu budaya Untuk kita bergembira bersama kita Kerana perkara tu jelas Memang perkara tu banyak kerosakannya, keburukannya eh? Kita yang tak kena prank ni memanglah kita seronok gelak ketawa eh? Tapi orang yang kena prank, cuba rasa kita yang di prank tu macam mana kan Kita dah jenuh menangis dah dan sebagainya kan Kita dah rasa sangat-sangat malu Dan telah dilihat oleh kebanyakan manusia Kita nak letak mana muka kita kan ha, Jadi tu antara keburukan-keburukan Baik dia, dia dia ada lima perkara yang saya nak datangkan berapa sebab ni eh? kenapa tidak boleh kita lakukan prank ini ya eh? pertama tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian memang prank ni sebenarnya zaman Nabi pun ada berlaku perkara ni ya eh? ketika mana berlaku eh para-para sahabat pernah mereka ni nak mengenakan kawan dia orang tuan-tuan ni jadi sahabat ada yang pergi ambil kawan dia yang tengah tidur ni eh? ya jadi dia bawa lari kawan dia naik atas bukit Dan dia tinggal kawan dia atas bukit tu Kemudian dia tengah tidur Jadi dia gerak kawan dia ni Jadi bila kawan dia sudah tengok atas bukit Terkejut lah kawan ni kan sahabat Nabi ni Maka dia orang ni gelak ketawa lah tengok orang ni terkejut dalam keadaan takut Tiba-tiba duduk atas duduk, duduk atas bukit Tuan-tuan nak tu, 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 tu. Maka sampai berita ni kepada Nabi Muhammad SAW Maka Nabi melarang perkara itu jadi dalam prank ni tuan-tuan, dia memang uh, di, di dalam prank ni memang tak dapat tidak ada ada si, apa ada unsur menakutkan. Ya menakutkan seseorang itu. Uh, jadi unsur menakutkan orang Islam ni tak boleh tuan-tuan ni. -tuan, eh? Hatta gurauan sekalipun tak boleh. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu li muslimin ay eh? uh, Riwayat Abu Daud, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak boleh seseorang Islam itu mendatangkan rasa ketakutan kepada orang Islam yang lain. Ini dalil yang pertama. Maka kita tak boleh menakut-nakutkan orang Islam atas jalan apa pun nabi tak benarkan tuan-tuan ya. -tuan, eh? uh, kemudian kita jadikan tu sebagai bahan gelak ketawa sehingga orang ni jadi terpinga tinga jadi malu tuan-tuan. Uh, jadi itu perkara yang tidak dibenarkan dalam agama tuan-tuan ya. -tuan, eh? Baik, yang kedua. Dalam perang ni memang tak dapat tidak uh, orang yang kena perang ni uh, akan terbuka aib dia. Tonton ya? akan ternampak bagaimana dia menghadapi situasi tu. Kalau dia marah maka orang akan nampak oh dia ni dia ni rupanya bukan nampak yang biasa rupanya pemarah tuan-tuan. Ya? Orang kenal sifat dia tuan-tuan Bukan sifat yang baik kan menangis. Kadang, -kadang orang kata lah benda gitu kau nak nangis kan perang je kot kan. Ha, jadi maksudnya nampak seseorang tu bagaimana dia menghadapi hujan dan keadaan dia beribu, dia menangis ataupun dia jadi mengamuk tuan-tuan. Ya? Jadi perkara tu tuan-tuan orang nampak dan perkara tu menjatuhkan uh, aib ataupun menjatuhkan maruah seseorang. Tak tak? Sehingga perkara tu diketahui secara umum. Orang kata, "Oh, dia ni kalau tengok biasa-biasa uh, ni nampak macam lembut je orangnya, rupanya ush, pemarah gila kan." Ah, uh, cuba dah keluar bahasa saya bahasa bahasa apa? Bahasa remaja tu kan. Ah, uh, jadi maknanya telah menjatuhkan aib orang, memalukan orang. Jadi membuka aib ni satu dosa yang sangat besar tentang ni. Eh? Uh, jadi Memang maknanya ada disebutkan Nabi SAW menyebutkan kata Nabi Barang siapa yang membuka aib sama manusia Maka esok Allah SWT akan membuka aibnya di akhirat kelak nah. Barang siapa yang menutup aib sama manusia Allah akan menutup aibnya di akhirat kelak Man satara aiban musliman satara Allah wa'ibahu yaumal qiyamah Kata Nabi SAW Barang siapa yang menutup aib sama manusia Allah akan menutup aibnya di akhirat kelak tuan-tuan eh? Jadi yang kedua, prank ni dia buka aib orang, memalukan orang tuan-tuan eh? Dan bila benda tu dah di viral, mana pula kita nak menyembunyikan viral tu kan? Dan orang pun dah tahu dah, oh dia ni rupanya seorang pemarah. Oh dia ni seorang yang sensitif dan sebagainya tuan-tuan nak. Dia maknanya bila orang menghadapi ujian, kita tak boleh tunjukkan ataupun perangai yang seseorang tu dalam menghadapi ujian. Kita tak boleh tunjukkan bagaimana keadaan dia. Itu memalukan diri dia tuan-tuan kita. Ha? Eh? Baik. Itu yang kedua. Yang ketiga, tuan-tuan dan nak. Prank ni memang tak dapat tidak dia menzalimi manusia. dia menzalimi orang, eh, menipu orang, eh, menyebabkan orang tu uh, berfikir perkara-perkara uh, yang, uh, yang apa yang yang membinasakan diri dia. Tuan-tuan dan nak, contohnya kalau macam kereta dia tiba-tiba kena curi, itu zalim, tuan-tuan dan nak. Yang mana kita tiba-tiba curi anak dia tu zalim tuan -tuan, eh? Bahkan dalam hadis Nabi Nabi SAW menyatakan Nabi kata tidak halal bagi seseorang Islam itu Mengambil barang orang Islam yang lain Sama ada sengaja ataupun bermain-main Ada hadis Nabi Nabi larang Tak boleh kita ambil barang orang yang sama Islam ni secara main-main ataupun bersungguh-sungguh mencuri dengan betul pun tak boleh nak main-main gura-gura pun tak boleh tuan -tuan, ya? jadi perkara yang ketiga adalah kita sedang menzalimi sesama saudara kita ini perkara yang tidak boleh dalam Islam tuan -tuan, ya? bahkan perkara ini disebutkan oleh Allah SWT dalam hadis kudusi kata Allah apa tuan-tuan hadis kudusi kata Allah Inni haram tu zulma ala nafsi Sungguhnya aku kata Allah Aku mengharamkan kezaliman atas diri aku Maksudnya Allah tak akan buat zalim kepada sekalian hamba Dan Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan Waja'altuhu al, waja bainakum maharraman Fala tu zalimu dan aku menjadikan perkara itu maknanya aku menjadikan uh, zalim itu uh, haram di antara aku dengan kamu dan kata Allah SWT, jangan kamu berlaku zalim. Oleh kerana itu kata Allah jangan kamu melakukan kezaliman. Falantuz zalim jangan melakukan kezaliman tuan-tuan ya. Jadi prank ni memang ada unsur-unsur kezaliman di situ tuan-tuan ya. Mengambil barang orang, mencuri anak orang dan sebagainya tuan-tuan ya mencala kereta orang, meletupkan tayar orang, bakar kereta orang dan sebagainya tuan-tuan ni. -tuan, eh? jadi walau macam mana baik hujungnya sekalipun tapi kadang-kadang reaksi di tengah-tengah semasa berlaku prank orang ni jadi mengamuk. Reaksi ni tuan-tuan tak kita tak boleh nak tutup lah sebab prank kan. Walaupun akhirnya dia beli dia beli kereta baru ke dan sebagainya kan tapi dah nampak dah oh, orang ni bukan penyabar. Oh, orang ni nampak sifat-sifat buruk dia dan ha, ambil kereta ya, curi tu curi ni itu satu kezaliman tuan-tuan ya ataupun kadang-kadang prank di pergi siram air kan tuan-tuan ni perkara yang memalukan tuan-tuan ya jadi maknanya itu satu perkara yang zalim ataupun prank buat orang jatuh ni zalim tuan-tuan zalim ya? orang jadi ketawa dan sebagainya itu perkara yang ketiga tuan-tuan ya perkara yang keempat tuan-tuan ya? kita nak bergurau nak nak ketawa nak nak seronok sangat kan tuan-tuan Berseronok ni tuan-tuan Nak berseronok sangat-sangat ni Sehingga melampaui batas Nah melampaui Kalau kau tahu sampai Orang kata bunyi suara ber berdekah-dekah Tuan-tuan nak Ni perkara yang tidak di, tidak di apa tidak dianjurkan dalam agama kita ni tuan-tuan kita hidup kat dunia ni Nabi Muhammad SAW ada menyebutkan dalam satu hadis kata Nabi Muhammad SAW lau ta'lamu alam. kalau kamu tahu apa yang aku tahu kata Nabi kalau kamu pernah tengok neraka yang pernah aku tengok kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kamu tahu apa yang Allah telah tunjukkan kepada aku, nescaya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu akan sikit ketawa dan akan banyak menangis tuan-tuan. Dalam Islam tak boleh kita ketawa berlebih-lebihan tuan-tuan. Jadi yang keempat, maksudnya ketawa berlebih-lebihan bukan perkara yang dibenarkan dalam agama. Tuan-tuan nak gelak ketawa, ataupun nak bergurau senda tuan-tuan boleh kita bergurau senda tapi dengan syarat jangan kita buat uh, gelak ketawa itu dengan perkara, perkara yang menipu syarat pertama jangan ada menipu jadi dalam kita buat prank memang confirm kita menipu jadi menipu itu adalah sifat-sifat orang munafik tuan-tuan ya dan yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la tukthil dhahik jangan kamu banyak melakukan ketawa jangan kamu banyak ketawa um fa inna kasratat sungguhnya dengan banyak ketawa itu tumitul quluba mematikan hati tuan-tuan banyak ketawa ini mematikan hati tuan-tuan ya -tuan, eh? uh, jadi perkara yang keempat adalah banyak ketawa itu perkara yang bukanlah disuruh oleh ataupun perkara yang dianjurkan dalam agama kita bukan kita hidup nak banyak ketawa bukan tuan-tuan ya -tuan, eh? baik tuan-tuan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri pun tuan-tuan kalau kita tengok Nabi ni ketawa Pen, tidak diwayatkan Nabi ketawa sampai maknanya, Nabi ni ada kot ketawa Nabi ni berbunyi tapi bukan sentiasa Nabi ketawa berdekah-dekah berbunyi-bunyi tuan -tuan, ya? jadi kadang-kadang kita tengok orang Islam ni kalau dia ketawa Allahu Akbar tuan -tuan, ya? maknanya ketawa tu macam seolah-olah uh, tak mati dah mana tak ingat mati dah ketawa tu tuan. happy sangat ya? itu bukan sunnah Nabi SAW Nabi SAW ni diketawa tiada sampai berdekah-dekah gitu tuan-tuan ya kerana ketawa yang berlebih-lebihan ini mematikan hati tuan-tuan. Baik perkara yang kelima saya sebut lima perkara sahaja tuan-tuan ya. Perkara yang kelima dengan sebab prank ni tuan-tuan menyakitkan hati orang, orang terasa hati, memalukan orang tuan-tuan, dia boleh memutuskan silaturahim tuan-tuan ya. Jadi tuan-tuan memutuskan -tuan, suratul rahim ini perkara yang sangat besar dosanya bahkan dilarang sangat-sangat dalam agama kita tuan-tuan ya. Bahkan orang yang memutuskan suratul rahim dan tuan-tuan doa ini tidak akan didengar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan orang yang memutuskan suratul rahim kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam haram untuk dimasukkan dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dia angkat tangan berdoa pun Allah tak akan terima doa dia tuan-tuan. Ya kita ni tuan-tuan prank orang kita tak tahu orang ni sakit hati tak sakit hati tuan-tuan nak biasanya sakit hati lah sebab memalukan orang menipu orang dan sebagainya tuan-tuan nak jadi ini bukan perkara yang kita boleh nak ajar diri kita untuk terima perkara ni sebab perkara ni bukan perkara baik tuan-tuan banyak perkara, perkara lain yang baik yang untuk kita amalkan tuan-tuan apa salahnya kalau ada hari-hari yang yang kita apa orang kata hari yang bersejarah lah tuan-tuan nak hari kawan kita nak pencen ke kawan-kawan ha, kita di pejabat nak pencen ataupun nak berhenti kerja naik pangkat dan sebagainya hari-hari uh, tempat dia apa hari jadi dia tuan-tuan nak uh, sambutan hari jadi dia dan sebagainya apa salahnya tuan-tuan kita adakan majlis-majlis yang baik tuan-tuan ya -tuan, eh? kita gembirakan dia dengan kita mungkin menayang video kenangan-kenangan dia semasa di sekolah bukannya kita menyakitkan hati dia ha, jadi prank ni bukan suatu perkara yang baik dalam agama kerana banyak unsur-unsur yang tidak baik. Boleh kita buat malis-malis ya. Mungkin kita buat malis-malis yang ada apa uh, panggil berceramah agama ke kan untuk mana menghidupkan malis-malis yang bersejarah tu bukan dengan kita mengadakan gelak ketawa. Uh, Maknanya bersuka-suka sampai berlebih-lebihan bukan begitu eh uh, bernama sebagai tanda syukur kita kepada Allah buatlah malis malis yang baik panggil Ustaz untuk beri motivasi ke ceramah ke dan kalau nak gembirakan dia pun gembiralah dengan jalan, gembirakanlah dia dengan jalan yang dibenarkan oleh agama bagi dia hadiah ataupun boleh tayang video-video dia uh, semasa dia uh, bersuka, apa masa dia semanya dia menjalankan tugas kan kita buat slide video dan sebagainya buat perkara, -perkara yang menggembirakan hati dia tapi bukan menggembira dengan jalan memalukan dia mengaibkan diri dia dan sebagainya tuan-tuan. Jadi saya sekadar itulah yang saya boleh sebutkan kepada tuan-tuan ni. -tuan, eh. uh, maknanya itulah realiti kita pada hari ni tuan-tuan ya. Eh dan saya selitkan juga sikit jelah tuan-tuan ni eh. di bawah ni di akhir ni sama juga dengan hukum yang terjah tuan-tuan ya. -tuan, eh. Hukum terjah pun haram dalam Islam. Hari ini maknanya kita terjah rumah orang, terjah apa beg orang, uh, terjah macam-macam tuan-tuan tak. Eh. Sedangkan perkara itu juga perkara yang kata apa mengganggu privasi ataupun mengganggu peribadi orang lain. Kita tak tahu apa yang ada dalam tu. Kita nak viralkan dan sebagainya tuan-tuan ya. -tuan, eh. Dan tuan-tuan dan -tuan, eh. sekalian Kalaulah kita jadikan video-video um, prank ni kan sebagai remaja-remaja hari ni yang menjadikan video prank ni untuk dia mengaut uh, apa mengaut uh, apa keuntungan daripada YouTube ke contohnya dan, dan, dan maka duit tu haram. Kenapa? Kerana pekerjaan dia haram maka hasilnya adalah haram. Uh, jadi kena benjarlah bab rezeki ni uh, supaya kita dapat rezeki yang diberkati oleh Allah Subhanahuwataala. Wallahu Subhanahuwataala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.